Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang dimuliakan tuan-tuan imam masjid, imam salat Isya tarawih, pegawai serta ahli jawatan kuasa masjid, muslimin muslimat, tuan-tuan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini dapat sama-sama sekali lagi kita hadir ke rumah Allah Azza wa Jalla untuk menunaikan kewajipan yang difardukan oleh Allah Azza wa Jalla, dan juga untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah dengan menunaikan amalan-amalan yang sunat, amalan-amalan yang disunahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin yang ada dalam masjid ini dan juga masjid-masjid yang lain tidak ada gharad, tidak ada tujuan yang lain kita hadir melainkan kita nak keridaan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kita minta redha Allah taala. Duduk selepas sembahyang Isya kita tunaikan solat qiyamul lail ataupun kita namakan sebagai tarawih dengan tujuan untuk redha Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Nabi sendiri ajak kepada kita minta syurga Allah Azza wa Jalla. Yang ketiganya, kita minta Allah Subhanahu wa taala tak murka kita, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan yang keempatnya, kita minta dijauhkan Allah Ta'ala kita ini daripada surga Allah, daripada neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, keajaiban doa, keajaiban doa dalam Al-Quran, itulah tema yang ada di hadapan ini, program kita, i'tikaf kita dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada malam ni saya diamanahkan untuk membincangkan satu doa yang selalu kita doa, yang terdapat di dalam surah Al-Furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan kepada kita cerita tentang ibadur Rahman. Allah Subhanahu wa Ta'ala cerita kepada kita tentang beberapa sifat hamba-hamba yang Maha Penyayang, Maha Pemurah. Siapa? Allah Ta'ala. Jadi banyak sifat itu, cuma yang kita nak ambil adalah yang terakhir itu. Dalam ayat yang ke-74, saya yakin dalam masjid ni kita tahu ayat itu. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ayat tu, doa itu selalu kita doa, selalu kita doa. Ada juga hak doa hak belum kahwin, dia tahu moga-moga Allah bagi isteri-isteri ramai, minta ramai selalu dah. Ada juga yang dah beristeri, bersuami, doa lagi. Jadi ayat ini bukan cerita yang boleh kita fahami juga untuk yang belum kahwin minta pasangan masing-masing. Hak lelaki minta isteri, yang perempuan minta dijodohkan dengan suami. Tidak ada masalah nak doa dengan ayat ini. Tetapi dalam konteks doa, dalam konteks ibadur Rahman, jadi itu yang kita akan bincang pada malam ini. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, saya terjemahkan dulu doa ini ataupun ayat Quran ini
Dan di antara sifat ibadur rahman adalah mereka yang berkata, yakni berdoa. Apa yang dia berdoa? Rabbana hablana, ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami pasangan-pasangan kami. Wa dzurriyyatina, anugerahkanlah kepada kami zuriat-zuriat kami. Baik. Qurrata a'yun, jadikan mereka sebagai qurrata a'yun, yang sejuk mata memandang. Waj'alna lil muttaqina imama, dan ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami ini bagi orang yang bertakwa itu imam, ataupun pemimpin yang menjadi contoh tauladan. Itu secara ringkas berkenaan dengan terjemahan ayat dan juga doa ini. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, apabila kita sebut, yang penting dalam ayat ini adalah kita minta kepada Allah SWT, yakni berdoa kepada Allah agar Allah anugerahkan kepada kita isteri, pasangan ataupun suami, dan juga zuriat. Apa lagi yang kita minta? Kita minta dua-dua tadi, zuriat dan juga pasangan tadi. Apa yang kita minta? Qurrata a'yun. Kalau dalam bahasa Arab, i'rab qurrata a'yun itu adalah maf'ul tsani. Maknanya hak ni pun kita minta, dan yang kita minta juga sejuk mata memandang. Kalau dapat pasangan, dapat anak-anak, tapi hak yang orang kata tak sejuk mata memandang, hangat. Dapat pasangan, tak kira lah suami ke, isteri ke, dapat pula zuriat yang Masya Allah. Jadi kalau fikir balik, dia kata kalau macam ni, tak dapat isteri pun tak dapat suami pun tak apa, tak dapat zuriat pun tak apa. Pasal apa? Dia bukan qurrata a'yun. Jadi qurrata a'yun itu, setengah menterjemahkan qurrata a'yun itu, dia kata yang sedap mata memandang. Tapi sebenarnya dalam bahasa Melayu dah ada istilah kiasan itu. Ini kalau dalam bahasa Arab disebut sebagai kinayah. Kinayah. Dalam bahasa Melayu disebut kiasan saja, iaitu sejuk mata memandang. Sebab qurrah ini salah satu makna dalam bahasa Arabnya adalah al-burudah, sejuk mata memandang. Saya rasa di masjid ini dibuat pertandingan, bukan ujian hafazan tilawah, aku tak silap saya, pada minggu lepas ataupun sebelum tu. Jadi anak-anak yang umur 12 tahun, ada umur yang mungkin bawah daripada itu, menghafal ayat-ayat juzuk ke-30, juzuk 30. Anak-anak datang, ibu bapa pun datang. Bukan pasal hadiah, bukan pasal apa, seronok tengok anak membaca ayat Quran ataupun menghafaz ayat Quran. Jadi walaupun kadang-kadang dia nak mari masa dengan minyak petrol dan sebagainya, tapi dia mari pasal apa? Seronok tengok anak-anak ni melantunkan ataupun mengalunkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, ahli tafsir dalam hal ini menjelaskan, antaranya Hasan Al-Basri, ulama yang terkenal, wallahi ma syai' aqarra li'ainin muslim min an yara waladan aw walad aw akhan aw hamiman muti'an lillahi azza wajal. Ini doa yang kita nak kena jaga. Pasal apa? Yang sebenarnya bukan masalah isteri, bukan masalah suami, bukan masalah anak-anak ramai ke sikit, tapi yang penting qurrata a'yun itu, kata Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri, tidak ada sesuatu yang boleh menyejukkan mata muslim. Dia tengok anak ke, dia tengok cucu ke, dia tengok adik-beradik ke, siapa-siapa kawan rapat, melainkan muti'an lillah, orang itu orang yang taat kepada Allah Ta'ala. Baru sejuk mata memandang. Tengok anak kita semayang,
Apa perasaan kita? Seronok. Lepas tu dia pula doa, Allahumma gfirli. Nak baca doa budak-budak tadika. Kadang-kadang nak baca doa nak buka puasa, Allahumma gfirli wali walidayya. Kita dengar bukan hal lain dah. Tapi bila dia sebut Allahumma gfirli wali walidayya, kita mak ayah apa perasaan? Tuan-tuan puan-puan. Dah tentu kita seronok pasal anak kita tolong doa kepada kita. Sebab tu Imam Hasan Al-Basri sebut, tidak ada sesuatu yang menyejuk mata mukmin muslim ini melainkan dia melihat anak, melihat cucu, melihat siapa-siapa saja yang taat kepada Allah Ta'ala. Poinnya di situ. Jadi kalau kita nak minta doa kepada Allah, minta, tapi dengan syarat dia ini orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga orang yang taat kepadanya. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, ahli tafsir menjelaskan, wa min dzurriyyatihim man yuti'uhu wa ya'buduhu wahdahu la syarikalah. Hak ni yang paling utama sekali. Bukan bab anak-anak doa itu budak-budak, tapi yang paling penting sekali yang kita nak daripada pasangan kita, suami dan juga isteri. Dan juga zuriat ini, apa dia tuan-tuan puan-puan? Ayya'budu, menyembah Allah dalam arti kata sebenar, la syarika lahu, tidak mensyirikkan Allah SWT dengan sesuatu pun. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Baik, kenapa doa ni amat penting disebut? Pertama sekali kalau kita berasan ayat ni, bila disebut Rabbana ataupun wallazina yaquluna Rabbana hablana, kita doa kebaikan untuk diri kita. Doa kebaikan untuk diri kita dan juga untuk anak-anak. Maka untuk zuriat ini kita akan mendapat faidatan. Ada dua faedah disebut dalam ayat ini dan juga dalam hadis yang lain ataupun ayat yang lain. Yang pertama apa dia? Bila kita diminta dan Allah bagi kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan, Allah bagi kepada kita. Apa faedah yang pertama? Faedah yang pertama, hadis yang selalu kita dengar para asatizah duk cerita. Hadis Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adam", akhir sekali bila anak Adam tu mati, terputih semua cara untuk dapat kebajikan melainkan ada tiga orang. Yang ketiganya apa? Waladun salihun yad'una, anak yang saleh doa padanya. Tu kita tak mati lagi. Kalau kita mati pun insya-Allah dapat anak doa. Tuan-tuan dan puan-puan, anak yang saleh yakni anak yang taat kepada Allah Ta'ala. Baik. Bagaimana kalau kita mati? Kalau kita mati, tuan-tuan dan puan-puan, lagilah kebaikan kita dapat. Yakni wa fil akhirah murafaqatuhum fi jannatin na'im. Kalau mati, kita mati, isteri mati, anak-anak pun akan mati juga. Kan nak hidup lama sangat kita ni. Akan sampai masanya kita akan pergi. Tapi ingat, bila kita doa dengan doa yang kita sebut pada malam ni, pasangan kita, anak-anak kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut wallazina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'. Maksudnya apa? Mereka yang beriman dan diikuti oleh zuriat mereka, kami yakni Allah Ta'ala akan pertemukan mereka dan zuriat mereka itu di dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi takkan kita seorang masuk syurga, isteri buat melakukan maksiat kita tak pernah tegur, kita tak pernah doa ke isteri, ataupun pasangan suami sama lah juga ke anak-anak, tahu nak marah ya, tahu nak marah ya, anak buat silap marah, anak buat silap marah. Tuan-tuan dan puan-puan, yang Islam suruh kita buat doa kepada Allah SWT supaya
Hak tadi anak-anak yang tak dengar cakap, yang orang yang tidak taat kepada Allah menjadi orang yang baik, saleh. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, itu dua faedah saya sebut sekurang-kurangnya lah. Yang lain-lain tu tuan-tuan dan puan-puan boleh tambah sendiri. Kemudian noktah yang lain, apabila kita berdoa dengan doa-doa ini, kelebihan ataupun manfaatnya itu bukan untuk kita sahaja, bukan untuk keluarga kita sahaja. Islam bukan macam tu. Bahkan kebaikannya itu akan merebak kepada masyarakat. Kalau tuan-tuan dan puan-puan berasan ayat ini, walaupun satu ayat, tetapi dia mulakan dengan individu, kemudian dia memesak dalam keluarga, kemudian waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadilah kami ini bagi orang yang bertakwa, anak-anak bertakwa, isteri bertakwa, suami bertakwa, imama, contoh ataupun ikutan, pemimpin. Kita jadi pemimpin kepada keluarga kita. Para lelaki, para suami, kita adalah orang yang bertanggungjawab di hadapan Allah atas anak-anak, atas isteri kita. Jadi Allah akan tanya, nak lari mana? Jadi sebab tu pembentukan dalam masyarakat ini bermula dengan individu, kemudian dia pergi ke keluarga, seterusnya ke dalam masyarakat. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian. Kemudian waja'alna lil muttaqina imama. Maknanya kita minta lagi kepada Allah supaya kita ni jadi orang yang baik, kemudian kita diikuti oleh keluarga kita, oleh zuriat kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kita cerita bab zuriat ni bukan kata anak-anak. Anak-anak yang baik nanti dia akan ajak pula anak-anak dia. Siapa dia anak-anak dia? Cucu kita. Dia kata Tok Wan dulu tak pernah lupa baca doa ni. Tok Wan kata dia belum kahwin, dia baca doa dah. Tok Wan kata belum kahwin lagi, doa dah ni. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan tunggu kata dah kahwin, dapat isteri baru nak doa, tak. Sebelum kahwin doa, lepas kahwin doa lagi. Dia relevan, amat relevan. Ni hak kami umur 60 saat nak doa lagi, kukuk lah. Dah tahu. Ya, kalau ada rezeki teruskan, tapi sekurang-kurangnya anak cucu kita. Dalam anak cucu kita. Jadi dengan doa, dengan hadis, dengan ayat yang dibacakan sebentar tadi, tuan-tuan dan puan-puan, moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita ni imam bagi orang yang bertakwa di kalangan anak cucu dan juga masyarakat ini. Yang akhir sekali, tuan-tuan dan puan-puan, ada 3 minit ni. Kita nak usahakan, bila Allah kata di hujung selepas ayat itu, ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyyatan wa salama. Apabila kita memiliki sifat-sifat ibadur rahman yang lain di atas, campur, maknanya last sekali doa. Allah menyebut mereka ini akan dibalas dengan ghurfah. Ghurfah ni maknanya syurga. Syurga yang macam mana? Hak paling atas kali. Baik. Hadis yang terakhir, inna ahlal jannah. Saya baca ayat hadis dengan terjemahan terus. Sesungguhnya ahli syurga ni yatara'auna ahlal ghuraf min fawqihim. Dia pada tengok macam itulah. Maknanya syurga level yang pertama dia tengok, level yang kedua tengok, level yang ketiga. Macam tu hadis Nabi riwayat Imam Bukhari. Kama yatarawna al-kawkab ad-durri al-ghabir fil ufuq min al-mashriq wal maghrib litafadul ma bainahum. Level ataupun perbezaan syurga, level syurga tu dia terlalu jauh. Ibarat timur barat. Kita tak tahu tang mana berhenti timur, kita tak tahu tang mana berhenti barat. Kalau bumi boleh gagah, ini timur barat, kita tak tahu. Lalu sahabat berkata, ya Rasulullah, tilkal manazilul anbiya, tu level para nabi, la yablughu ghairuhum. Tak boleh orang selain pada nabi. Nabi sebut balik kepada sahabat, bala, ya level nabi.
Wallazi nafsi biyadihi, demi Allah, kata Nabi SAW, rijalun amanu billah wa saddaqu al-mursalin. Tuan-tuan dan puan-puan, maknanya bukan Nabi saja berada di level itu, bahkan lelaki-lelaki termasuk perempuan yang beriman kepada Allah Ta'ala dan juga mereka membenarkan para Nabi. Maknanya boleh tak kita nak masuk dalam level itu? InsyaAllah boleh, tapi dengan syarat apa yang kita sebut pada malam ni, sifat-sifat ibadur rahman kita penuhi, dan kita termasuk juga doa tadi. Ini mah doa di hujung kali kita doa, bukan kata kita, keluarga kita, bahkan masyarakat ini akan menjadi masyarakat yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin muslimat, saya setakat tu untuk malam ni sebagai sedikit tazkirah. Kita nak mengambil keajaiban doa dalam Al-Quran. Jadi siapa yang belum hafal itu tolong balik hafal, supaya kita rasa zauq bila kita hafal dalam bahasa Arab ayat-ayat Quran ini. Boleh nak baca dalam bahasa Melayu, bahasa apa pun tidak ada masalah, tetapi yang lebih baik kita berdoa dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kerana ayat Al-Quran ini dia jami' dan juga mani'. Walaupun sebut satu ayat tapi dia merangkumi banyak maknanya. Wallahu ta'ala alam. Yang kurang lemah itu saya mohon ampun kepada Allah, minta maaf di atas sebarang kesilapan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.